sebelum kita start lah, you dengan Puris ada apa-apa kan? Maksud saya ada program. Ada lah. Taken. Not taken yet. We're single, not married. Married. With kids. Married. Apa dia cakap? Oh, kind of. Kind of. Kind of. Kind of. Kind of. Elisa. Bila korang nak adik hang bila hang nak adik hang berkahwin? Soalan esok. Jawapan dia. Esok. Esok. Dia akan usahakan insya-Allah. Pertama sekali saya nak kahwin. Kahwin doakanlah. Yang mudah-mudah saya. Kan betul kan?